Nabi kata fatahlukah, maka celakalah. Kan? Nampak tak tuan-tuan? Sebab itu datang hak kelima tu. Apa yang Nabi suruh, tak ada satu pun tidak ada hikmah dia. Bila Nabi kata bacalah pada ayat akhir itu, apa dia? Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika wa ta'ati. Doa ni dah ramai orang tinggal dah. Kalau kita tanya set-set orang-orang muda ni, dia tak apa dah. Tak apa dah tuan-tuan, silap-silap orang tua-tua, orang lama-lama pun tak apa juga. Ni silap hari bulan. Tak apa tuan-tuan. Tapi kalau tok-tok guru dulu, semua hafal. Sebab mereka takut. Dalam Al-Quran disebut Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Doa tu kita baca tapi kita tidak pegang. Ini penting dia usul. Usul ni apa tuan-tuan? Kita mengaji sifat 20. Kita mengaji sifat yang wajib, kita mengaji sifat yang mustahil, kita mengaji sifat yang harus. Kita mengaji yang ni wujud nafsiah. Sampai hak ni salbiah. Yang ni ma'ani, yang ni maknawiyah. Kan? Kemudian kita mengaji pula sifat yang harus. Harus bagi Allah Ta'ala memasukkan orang yang salah itu dalam neraka. Harus Allah Ta'ala masukkan orang yang asi itu dalam syurga. Ni kalau tak betul tolong beritahu tuan-tuan. Saya mengaku siap-siap dah tadi. Saya siap-siap orang bodoh. Maknanya yang kita dapat ni, Allah kata harus Allah Ta'ala masuk orang baik dalam neraka. Harus Allah Ta'ala masuk orang jahat dalam syurga. Kita mengaji sifat harus bagi Allah Ta'ala, apa jadi kat kita tuan-tuan? Ada berasa takut agak-agak? Dah. Kita kata, harus awaknya. Kita tak rasa takut pun. Walhal kalau kita mengaji usul, kita kata apa dia? Kita tahu yang harus sifat bagi Allah masukkan orang yang buat baik dalam syurga, buat baik dalam neraka, buat jahat dalam syurga. Kita takut. Sebab apa? Orang yang masuk dalam syurga Allah adalah dalam kehendak Allah dan rahmat Allah. Maka kita takut, ya Allah, jadikan aku salah seorang duduk dalam syurga engkau. Ini datang dia doa. Sebab yang ni kita pegang bahawa segala-galanya adalah milik Allah. Hari ni orang mengaji usul. Sekalian ta'aluk itu pada mana dan sebagainya. Ini orang mengaji usul. Orang mengaji kitab tauhid, dia kata apa? Allah bersifat dengan sama. Orang pun tanya, Allah sama macam mana ustaz? Dia tak sama macam kita, tak pakai telinga, dia kata. Barang yang layak pada Allah Subhanahu Wa Taala, ma yaliqu bih. Kita pun tahu setakat Allah mendengar. Kita pegang tak Allah sama ni tuan-tuan? Bila kita mengaji bab sama Allah, kita pegang tak sama? Bukan sama-sama hak yang kena babi itu, bukan. Boleh sebut babi kata ni. Ustaz lagi tak boleh pula ustaz sebut perkataan babi, tak boleh. Ustaz kena tapis ustaz. Bukan sama yang tu kena mughalladha. Sama ni Allah bersifat dengan mendengar. Kita pegang lah. Kita tak pegang. Pasal apa saya kata kita tak pegang? Kita duduk mengumpat lagi. Kalau kita pegang Allah bersifat dengan sama, kita takut. Takut apa dia? Ish, aku mengumpat ni Allah dengar ni. Aku su'uzan ni Allah dengar ni. Dalam Al-Quran disebut inna ba'da zanna ithma. Sesungguhnya sebahagian daripada zan itu adalah dosa. Kita su'uzan. Su'uzan ni buruk sangka tuan-tuan. Kita tak pegang yang Allah Ta'ala itu. Kita tahu Allah sama. Lepas itu di dalam usul tuan-tuan, adanya ilmul yakin, adanya ainul yakin, adanya haqqul yakin, adanya kamalul yakin. Jadi kita duduk mengaji ni, kita duduk beredar dalam keadaan ilmu semata-mata. Sebab itu Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, dia sebut apa? Orang alim itu adalah orang yang beramal dengan ilmunya. Ni saya ambil daripada nukilan
kitab tulisan tangan Pak Sumit Bukit Tembagau. Saya dapatlah berapa kitab kitab Pak Sumit. Berapa 11 jilid tu. Alam tu saya buka-buka saya tengok. Masya-Allah. Apa kata dia? Iaitu orang alim adalah orang yang beramal dengan ilmu dia. Dan siapa ni orang jahil? Iaitu orang yang ada ilmu yang tidak beramal dengan ilmu dia. Lah. Kita kata orang alim ada ilmu banyak, boleh cakap, hebat. Hadis keluar cucuk pergi macam tebu, kata tebu. Ni ayat ke berapa, surah ke berapa, semua cukup. Versis apa, semua cukup. Boleh, ini alim sungguh. Hadis siap sebut takhrij, tuan-tuan. An Umar bin Al-Khattab, an-an. Banyak an lagi. An-an. Sampai riwayat yang ni. Hebat ustaz ni, alim sungguh. Ilmu ni bukan sekadar hadis. Ilmu ini bukan sekadar Al-Quran. Ilmu ini bukan sekadar fiqah. Ilmu ini bukan sekadar tasawuf. Ilmu ini bukan sekadar tauhid. Apa guna hadis, apa guna Al-Quran? Supaya kita hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau kita tak boleh beramal dengannya. Duk dalam Quran, innallaha samiul basir. Kita mengaji bab basar Allah taala, Allah Maha melihat. Ada rasa takut tuan-tuan. Kita dah buat kerja tak senonoh. Kan? Awak. Allah tengok aku ni, aku buat apa ni? Tapi orang kita biasalah tuan-tuan, siapa yang Mekah baru takut. Ish, kat sini tak boleh mengumpat kata. Ni tanah haram ni. Nak mengumpat balik tikam batu kata. Ish, jangan buat benda tak ni, tak apa elok sini. Nampak apa-apa sebut masya-Allah dia kata. Tikam batu tak apa. Kita nak kata orang sikit-sikit tak apa kata. Di tanah haram tak boleh dia kata. Kena sebut masya-Allah kata. Ni sampai di kat tanah haram ni nak habaq mai dia kata. Kalau dia kata makan tu kalau tak bersedap, tawa habiak ke, dia kata pesan kat kita ni. Yang pesan ni ustaz ni tuan. Ni bukan takaroni hak itamu bukan. Ni ustaz duk pesan. Ni kalau makan tak rasa macam tak apa selera, kena sebut alhamdulillah. Pasal apa ustaz? Nanti balik titikan batu, dia jadi Allah tarik selera semua habis. Tak lalu nak makan. Kurus kering ke dia. Tu dia. Tuan-tuan balik kepada usul tengok. Balik kepada usul, kita bahas sedikit bab wahdaniyah. Dalam kitab Bidayatul Hidayah, dalam kitab Aqidatul Najin, bab wahdaniyah kita jangan kupas banyak tentang kam mutasil dan kam mupasil. Tapi saya tak nak bahas tentang kamu tasil dan kamu pasif. Kita cerita bab wahdaniyat. Apa makna wahdaniyat? Saya tanya tuan-tuan, apa makna wahdaniyat? Orang tikam batu ni semua bisu ke apa? Minta maaf tuan-tuan, saya agak kasar sikit lah. Sikit saja. Wahdaniyat apa makna tuan-tuan? Kita mengaji ni tuan-tuan, bukan ceramah. Kalau ceramah saya ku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 k
Ulama disebut apa? As-su'al aslul ilmi. Tanya itu adalah asal bagi ilmu. Wahdaniyat bukan tuan-tuan bukan tak reti. Ni ulang kaji tuan-tuan. Usul ni kata ulama dia kena main. Dalam kitab Bidayatul Hidayah disebut apa? Usul ni, tauhid ni dia kena main. Kalau dia tak ulang-ulang, dia akan jadi lemah pegangan kita. Akidah ni makna pegangan. Pegang benda hak kita pegang, benda hak kita sandar, dia kena selalu tajdid. Dia kena selalu perbaharui. Benda hak kita sandar tuan-tuan, macam dinding yang tuan-tuan sandar ni. Kan? Dia nak kena perbaharui. Kalau kita biar saja macam tu, benda hak kita sandar ni akan reput. Bila dia reput, kita rebah. Sekali hak dengan yang sokong kita ni. Baik tu saya tanya, wahdaniyat ni makna apa? Alhamdulillah lah. Yang tu payah jawab. Susah mengajak di kan batu ni. Payah lah. Baik. Bila sebut kata Esa, iradah Allah Esa tidak berbilang-bilang.
Kudrah Allah, kuasa Allah Esa, tidak berbilang-bilang. Wujud Allah Ta'ala tidak berbilang-bilang. Semua sifat Allah Ta'ala tidak berbilang-bilang. Tapi kalau kat Mekah kita tak boleh nak buat satu benda jahat pun kena buat baik. Kat Jikan Batu boleh, maknanya Allah Ta'ala ni kudrah dia berbilang-bilang ke tak? Kudrah Allah berbilang-bilang ke tak? Hei maklum, berbilang-bilang tak? Kat Mekah tak boleh. Jangan, dia kata jangan. Balik lagi tak apa, sampai Jeddah pun tak apa dah, Jeddah tanah halal. Makna kudrah Allah berbilang-bilang tidak? Bila berbilang-bilang syirik tidak? Kapir tidak? Kapir ke tak? Kapir lah, bila kapir syarat sah umrah pada, syarat sah haji pada. Ha? Ha? Pasal tu tak jadi apa, pergilah umrah banyak kali. Macam tu kat perangai, kapir dulu dah. Ni bab usul. Sebab itu disebut oleh ulama, awaludin ma'rifatul. Bila akidah sandaran kita tepat, pekah kita tepat, baru pekah kita tak buat perkara yang membatalkan ikut syarat sah, syarat wajib dia dan sebagainya. Kemudian membersihkan amalan pekah adalah tasawuf. Apa dia tasawuf? Jangan ada sum'ah. Kan? Balik-balik daripada Mekah kita pun sembang, alhamdulillah lah. Dia kata, mak dapat semayang 40 waktu Masjid Nabi ni. Tu kira apa tuan-tuan? Sum'ah apa? Ha? Kira sum'ah tak? Sum'ah ni apa dia? Buat baik cerita dengan orang. Macam ni lah tuan-tuan. Tuan-tuan baru sedekah RM100. Lepas tu tuan-tuan cerita dengan kawan tuan-tuan. Mak eh, tadi aku bagi sedekah kat kawan tu RM100. Kita jaga apa? Ha, jangan duk riak lah eh. Betul tak? Sum'ah lah tu. Bila sum'ah ini, apa kata dia? Sum'ah ini amalan yang kita buat, kita bagi tahu orang, maka amalan ini tidak diterima oleh Allah. Macam itulah, kita boleh semayang 40 waktu di Masjid Nabi, balik kita beritahu orang. Habis tak? Ha, pernah tak buat itu? Ha? Hai, pernah lah. Habis eh? Habislah amalan kita. Maka perkara ini kenapa terjadi? Iaitu dengan sebab ilmu. Ilmu tahu dah, bab sum'ah, bab riak, tahu dah, semua dah. Tetapi tidak beramal dengannya. Lepas itu nafsu ni, Masya Allah. Apa kata Allah, nafsu ni tuan-tuan, ada beberapa tingkatan hak rosak, hak selamatnya. Yang kita ni duduk pada tingkatan yang keempat. Kita ambil sampai empat je. Apa dia? Yang pertama, nafsu amarah yang Allah sebut dalam Al-Quran surah Yusuf ayat 53, wa ma ubri'u nafsi innan nafsa li ammaratu bisu. Nafsu amarah. Nafsu amarah ni tuan-tuan, Masya Allah, nafsu ni dia tak boleh bawa kepada kebaikan, dia akan resah gelisah. Jatuh kepada kejahatan, jatuh kepada kemaksiatan, dia tak rasa apa tuan-tuan, dia relax. Ni alang-alang masuk neraka, biar biar sampai neraka jahanam, ini dia. Dia buat tak reti. Tak semayang pun tak apa, tak main mengaji pun tak apa. Kan? Ni tuan-tuan, berapa ramai ya, orang kita, orang bukan orang Islam masuk neraka Allah. Tinggal mengaji ilmu ni tuan-tuan. Hukum dia mengaji ni tuan-tuan, fardu ain ke fardu kifayah? Kita kongsi sikit malam ni. Hmm? Kalau ikut orang kampung Berapik ni ramai masuk neraka. Kan? Jumaat penuh tak masjid ni? Ha? Penuh tuan-tuan. Ada masjid Berapik ada, masjid Tikam Batu nun pun ada. Penuh, Tikam Batu pun penuh. Ni, tikam apa, tikam apa lah lagi. Berapik pun penuh. Tapi time ngaji mana ada? Mana lagi? Hak ni, hak penuh, hak main semain jemaah ni. Walhal dalam hadis disebut, talabul ilmi faridatun. Faridah kat situ al-ain. Bukan kipayah. Kipayah ni semayang orang mati. Pak Imam tukang mandi mayat dengan Pak Bilal. Bola Pak Siak seorang. Tak pergi mayat tak boleh, siapa nak angkat eh. Berat sebelah belakang. Eh, Masya Allah. Selesai hari ni. Selesai pada kipayah.
Tetapi fardu ain tidak akan selesai. Dia jatuh pada tiap-tiap laki-laki yang Muslim, perempuan yang Muslim. Yang tu neraka ni banyak sangat peluang untuk kita masuk dalam neraka Allah. Yang kedua dipanggil nafsu lawamah. Nafsu lawamah ni tuan-tuan, satu nafsu, dia bila dia buat dosa dan maksiat, dia sedar. Tapi sebabkan dia dalam keadaan lalai, dia jatuh, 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 bangun, jatuh, jatuh. Jatuh yang buat dosa tuan-tuan ni menyesal. Tapi buat ni, selalu jatuh, selalu sangat jatuh. Ini nafsu lawamah. Nafsu murhimah ini, dia masya Allah, dia jatuh juga dosa, tapi sekali-sekali. Masya Allah, sekali-sekali dia jatuh dosa. Jatuh dosa dia menyesal. Lama dia menyesal, dia tak lalai lah. Mana banyak ingat dia daripada lalai. Dan orang yang duduk pada tahap nafsu mutmainnah ini, hati dia masya Allah, Allah jaga ia, Allah pelihara ia daripada segala dosa. Hebat tuan-tuan. Dan dia tenang dengan segala hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Tenang, boleh mengaji tenang. Masya Allah. Kita tengok kita ni tenang tak tenang. Baru 20 minit tengok tenang tak tenang. Tadi mata elok putih lah, nak mula jadi merah lah. Ingat syurga tu senang, usah surga. Dan ketahui olehmu dan bahawasanya neraka itu dikeliling dengan keinginan. Neraka tu lah dikeliling dengan keinginan, bukan kebencian lah. Syurga tadi dikeliling dengan kebencian, neraka pula dikelilingi dengan keinginan. Semua orang teringin. Pakai tudung dengan buka tudung, orang nak teringin dia buka tudung. Syaitan pula pandai tuan-tuan. Elok dah pakai tudung, elok cantik dah. Dia bubuh pula macam isteri Fir'aun. Ni apa tah? Ni gantung pula sini ni. Ni locin pula bawah ni. Woi. Kita kata dah jangan tabarruj. Tabarruj ni tahu tak? Tabarruj berhias-hias. Pakai tudung ni untuk apa? Iaitu kita memelihara akan aurat kita supaya selamat kita daripada pandangan laki-laki yang bukan mahram, bukan nak bagi cantik maklum oi. Suami pula buat tarti. Ada loceng ni jalan digoyang kan. Masya Allah. Yang ni kita tak jaga. Kita kira nak cantik. Cantik tu untuk suami ke untuk... Bila kita tanya, kak nak bagi cantik ni untuk siapa kak? Kita pula tak tegur isteri kita. Kita buat tak reti ya. Kita siap-siap mengaji kadang-kadang. Buat tak reti ya. Isteri kita pakai baju ketat. Pakai baju ketat tuan-tuan. Nampak sebelah kanan dia Jabal Uhud, sebelah kiri dia Jabal Rumamah. Nah, memang lah. Isteri hak suami, orang lain duk tengok isteri kita. Lah Jabal Uhud kita. Tengah-tengah bakat. Tengah-tengah makam Uhud, makam syuhada kita. Yang tu ramai syahid kat tengah. Ni ingat orang perempuan, lagi-lagi orang tua-tua kena ingat labuhkan sikit pakaian kita. Pakaian orang perempuan tak payah pakai ketat-ketat dah, cukup dah tu. Tutup bawah habis. Kadang-kadang ya, mereka cakap dengan kita, ustaz saya dah tua dah ustaz. Ada ustaz kata kalau dah tua tak apa, dia kata. Orang tua dia tak ada orang muda minat kan. Siap-siap tua lah minat. Takkan kami siap-siap muda minat. Itu dia lah. Syaitan ni dia bukan kira tua atau muda. Dia tak kira. Sebab itu kena ingat benda-benda ni. Zaman kita ni kita ingat masya Allah, dulu kita ingat macam perkara ni tidak akan berlaku. Tapi zaman ni zaman akhir zaman. Yang kita ingat tak berlaku, dia telah berlaku.
Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ala wa innal jannata haznun bi rabwatin, ala wa innan nara sahlun bi shahwatin. Apa dia? Ketahui olehmu dan bahawa syurga itu duka cita yang berpanjangan. Jalan nak pergi syurga Allah, duka cita yang berpanjangan. Susah. Datang fitnah. Ni jalan syurga tuan-tuan. Kita tengok bagaimana junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Kecil lagi. Ninggal pak dia. Allah cabut lah mak. Nampak tuan-tuan? Duduk seorang-seorang. Jadi keluarga duduk di dalam keluarga yang miskin, keluarga Halimah itu Sa'diyah. Masya-Allah, susah nak dapat jalan syurga Allah. Bukan susah dia tuan-tuan, bukan susah kat luar. Dah, susah di dalam. Tidak tuan-tuan. Susah kat dalam. Kita nak amal Islam ni kita kena tempuh macam-macam. Keliling atas bawah kiri kanan depan belakang. Tempuh susah dia. Tapi orang tak pegang yang ni, orang cakap masa haji je orang nak ingat tu, masa haji ya. Susah ke Arafah dia dah. Orang banyak ramai bawa balik haji kan. Kutip batu 7 biji. 7 biji kutip batu kat Muzdalifah. Lempak pula di Mina. Hikmah dia apa? Baling apa? Baling syaitan. Balik-balik haji ambil syaitan balik. Ni orang suruh Pak Haji oi. Syariat dia dah didik dia dah lah. Akhir dia letakkan bab haji ni bawah lagi. Kemudian dia letak manis tata'a ilaihi sabila. Kalau kuasa buat. Mana yang kuasa pergi haji. Aman damai cukup sihat tubuh badan ada duit ada harta buat. Balik tu kena amal. Macam mana yang atas nun syahadat dia, semayang dia, semua kena buat. Lepas tu dia ajar di Muzdalifah kutip batu. Sampai Mina kena Allahu Akbar. Kita pun masa nak baling tu sungguh-sungguh tuan. Nak ada ke orang nak baling? Allahu Akbar. Dah kan? Baling sungguh. Ambil batu ni, bismillah ya Allahu Akbar. Syaitan tu dia dah. Balik-balik main Malaysia, kawan dengan syaitan. Kawan dengan syaitan tu. Ni kena ingat ni tuan-tuan. Sia-sia saja kita Jamratul Aqabah. Kita dapatlah haji. Cukuplah kita punya rukun fardu haji kita buat, rukun haji kita buat. Tetapi ibrah daripada haji kita tak dapat. Ini dia. Boleh lah ceramah macam ni ya? Boleh lah? Tak boleh pun nak buat apa aku yang ceramah. Sekarang ni kalau ikut cakap, dengar cakap orang tuan-tuan, tak boleh cakap kita. Dengar cakap orang, tak boleh cakap. Tak boleh cakap kita. Baca Miniatur Musalli tu 24 tahun. Bermula semayang itu dia tahu. 24 tahun mengaji kitab Miniatur Musalli pun tak betul semayang ni. Tu 24 tahun tuan-tuan. 10 kali katam. Tak betul lagi semayang. Tak betul lagi. Duk takbir macam ni, Allahu Akbar kata. Tak betul lagi semayang. Masya-Allah. Dan ketahui olehmu dan bahawasanya neraka itu mudah dengan keinginan. Semua orang teringin nak ke neraka. Saya datang bulan ni, saya bawa contoh sama semua. Bola-bola. Stadium penuh tuan, Piala Malaysia. Dia dah. Dalam stadium tu boleh isi 100 orang. 100 ribu. 100 ribu tuan-tuan, kena bayar lagi tiket RM40. Datang masjid, aircon lagi tuan-tuan. Tuan-tuan kena bayar ke tuan-tuan? Tak, tabung main datang. Tu pun tuan-tuan tepih elok kan. Kedekut nak masuk syurga dengan Nabi Muhammad.
Malaikat geleng kepala. Doa tu, Masya Allah. Pelik kita tuan-tuan eh. Pelik, kadang dah bawa balik umrah, bawa balik haji tu. Masa dekat umrah tuan, masa kat Mekah, kat Madinah, siap dia tukar duit serial-serial lah. RM50. Jumpa je orang. Sadaqah dia kata. Sadaqah. Malaysia, Malaysia dia kata. Sadaqah dia kata. Orang pun kata, Malaysia kuis dia kata. Ah, eh? Bagus, bagus kata, Malaysia bagus. Pemurah dia kata, pemurah dia kata. Kan, balik sini kedekut nak mampus. Tabung dia boleh tepih macam tu. Tabung jalan tak gini? Jalan. Jalanlah. Bagi penuh, bagi banyak sikit malam ni. Janganlah buh duit siling. Allahuakbar. Seringgit, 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 takkan ambil mati seringgit oi. Tol pun naik dah. Sedekah tak naik. Nak masuk syurga macam mana? Kan? Ha. Jangan takut tuan-tuan. Tuan-tuan sedekah, tuan-tuan tak mampu. Ya? Tidak ada sejarah mengatakan orang yang bersedekah ni bankrupt. Kita patah balik zaman kita dulu-dulu. Saya lahir tahun 60. 60-an. Bukan tahun 60, tahun 60-an. Zaman saya kecil-kecil dulu tuan-tuan, kita tengok orang tua dulu macam mana. Kalau kita masak gulai, kita hantar tak ke rumah sebelah. Bulan ni tuan-tuan dapat gulai berapa mangkuk? Tengok balik. Mana ada? Kita patah balik. Lah orang kaya semua. Orang semua ada duit. Pak kita dulu mana ada duit? Mana ada APF? Kerja mendang. Tak ada apa pun. Kita sakit. Ni anak-anak kita ni sakit, klinik free tuan-tuan. Ada klinik panel ni mah. Bubuh nama syarikat je. Kerja mana? Ni saya kerja ni, ha, free. Nampak? Orang dulu hospital pun jauh, klinik pun jauh tuan-tuan. Nampak? Sebab mereka yakin dengan hadis Nabi, siapa yang bersedekah sihat. Orang dulu semua sihat-sihat. Mereka kedarah gula, Allahu Akbar. Bukan satu sudu tuan-tuan. Gula tu. T.O. dia punya manis lah. La haula wala quwata kira potong kaki ni lah. Kira T.O. potong kaki, teh susu potong kaki ni. Tuan-tuan. Tapi kita tengok macam mana kehidupan mereka. Allah jaga dengan sebab sedekah mereka. Hari Jumaat, semua orang bawa pisang seorang satu sehingga tak habis pisang. Orang boleh buat balik lagi. Sebab apa? Terlalu ramai sangat orang bersedekah. Lah kita tengok hari Jumaat, berapa orang bawa pisang, hak menterkedarah ramai. Hak bawa sikit lah tuan-tuan. Hak kedarah hak ramai. Tuan-tuan, punya teruk manusia ni. Nampak? Kita patah balik. Kita patah balik zaman kita dulu. Ha? Ni zaman-zaman dulu ni. Mana amalan orang dulu? Tengok mereka sedekah tiap-tiap malam Jumaat. Seorang bawa sikit tuan-tuan. Orang ni bawa bihun. Orang ni bawa goreng pisang hak petang dia, hak tak habis tu. Ha? Yang ni bawa kudak ni, bawa sikit seorang, sikit seorang. Baca Yasin ya tuan-tuan, sat ya, menterkedara hak lamanya. Nampak? Semua pakat nak sedekah. Hang rasa sikit hak masa aku hani-hani orang ni bawa sikit. Jadi pada ketika itu, ukhuwah fillah ini terjalin dalam satu kawasan. Sekarang tidak ada ummati dah. Sekarang sudah nafsi, nafsi. Mana ada ummati-ummati? Aku dan keluarga aku. Aku makan, aku masak dengan keluarga aku. Hang sebelah nak mampui ke? Hang nak ke bulak ke? Hang punya pasal. Tak betul ke tuan-tuan? Ha? Nampak tu? Kena patah balik. Abdul Rahman bin Auf tuan-tuan, Masya Allah tuan-tuan, ada baca sejarah Abdul Rahman bin Auf bankrap? Tak. Kita tak yakin tuan-tuan. Sebab orang dulu harta tidak banyak,
tetapi hidup mereka berkat. Kenapa mereka berkat? Mereka tidak takut untuk buat baik dengan orang. Kita sekarang gaji banyak, 3,000, 4,000, 5,000, tetapi kehidupan kita tidak berkat. Kerana kita tidak memikirkan akan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, kita nak berhenti pukul berapa ni tuan-tuan? Tuan-tuan tolong bagi masa sikit. 9, alhamdulillah. 9 saya berhenti ya. Saya bukan nama lama pun, tuan-tuan tak faham, tak guna juga. Kan, ngaji lama-lama tak faham, tak guna juga. Kan, kan, ngaji lama-lama, aku cakap lama-lama, dia macam tu juga. Kan, mampus, keras aku tu kan. Baik, bismillah ya. Kemudian serta yang demikian itu sekaliannya, maka bahawasanya hamba itu amat daif. Kita ni lemah. Lemah kita tuan-tuan. Masya Allah. Kan, kita tak kuat mana. Akhir zaman memang Nabi dah pesan dah. Kita ni umat yang lemah. Nampak tuan-tuan? Ni bulan maulid ni, kita habis berapa ratus, berapa ribu selawat kita pada Rasulullah SAW. Pada perintah Allah tasbih wa sabbihuhu bukrata wa asila. Selawat inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Tiap-tiap minggu. Ni besok katik memegang. Saya pernah melawak lah, saja melawak lah kat masjid. Ha? Saya kata kalau Bilal ni dia pegang tongkat, dia tak baca inna Allah wa malaikatahu ni sah. Ada satu Bilal jawab tak sah Ustaz, dia kata. Dia kena tu syarat dia nak bagi tongkat kat imam, dia kata kena baca selawat. Ha. Tuan-tuan, agak-agaklah dalam fiqh tu ada tak? Maka sunat Bilal serah tongkat kat imam, ada tak? Kita bincang sikitlah. Kita bincang sikitlah. Tak ada kan? Tetapi takdib orang dulu. Takdib ni apa? Akhlak yang baik. Maqam Bilal dengan maqam imam, tinggi maqam imam. Maka menghormati orang yang lebih mulia. Ambil tongkat. Kalau tak ambil pun, Pak Imam dia reti mana letak tongkat lah eh. Dia tahu nak ambil eh. Dia tahu nak cari sendiri di mana tongkat katib. Tapi Islam ni dia ajar cara yang terlalu baik. Maka bagi orang tua, dia kena menyayangi yang muda-muda. Dan orang muda kena menghormati orang yang lebih tua. Di dalam pangkat, Bilal dengan imam mana lebih tinggi? Imam. Kan? Ni dalam pangkat. Bukan pengerusi. Pengerusi dia duduk saja. Nama apa pengerusi? Dia duduk atas kerusi ya. Pengerusi mana dia bukan boleh jadi imam. Suruh dia sembahyang mayat tengok ketak tu. Imam sembahyang mayat tu. Ustaz salatan Aidil Fitri aman pun. Ha, tak pernah jadi tiba-tiba suruh tuan haji lama jadi pengerusi jadi imam sembahyang mayat sekali main tengok ada. Ni sembahyang mayat orang tak ada rukuk dia rukuk tu orang tengok. Jadi oh jangan main nak jadi imam ingat senang. Tak pernah jadi imam tengok. Tak jumpa kuliah oh. Lakon dia. Wala a'budu tak jumpa wa antum a'budu dia pusing kot tu. Masya Allah, ni kawan saya tuan-tuan, dia baru balik mengaji dulu lah. Tak pernah jadi imam, kita siap-siap kaki mengaji, tak pernah orang jadi imam. Balik kampung, mengaji Timur Tengah, suruh jadi imam. Pusing kot tu tuan-tuan. Baik, ni ingat. Maka salah kan? Seorang Bilal serahkan tongkat kepada katib dia, tak salah. Kena diihtiram, kita memuliakan. Kan? Ada peringatan. Bilal pun diri. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Bilal dah tua. Tak mau tak jawatan. Maaf gurau. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه
Sallu alaihi wa sallimu taslima. Oh, imam pun ni. Ya, dia pun serah tongkat ni. Kalau tempat saya tuan-tuan, setiap tangga tu Bilal dia baca, Allahumma salli ala Muhammad. Imam Bilal naik satu. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Masjid ni buat tak? Dah. Ha? Tu kalau tempat saya tuan-tuan. Rapi, dia tak nak, dia tak bagi ruang pun lara. Kan? Imam pun naik. Imam pun tuan pegang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leh ni, leh sekali ya. Kan? Ha. Orang pun start dia naik aja orang Allah bismika ahya wa amut. Pesan pergi dah ittaqullah dah. Nak takut apa? Orang semua lena. Serupa cakap dengan batu lah. Cakap dah 20 tahun ittaqullah orang tak takut dengan dah. Orang semua bakat lena. Iblis ni dia cerdik kan. Kan? Tak pernah kita jumpa orang yang tidur di dalam khutbah dia lena-lena terus sampai tak sembahyang Jumaat. Ada tuan-tuan? Tak ada. Kan? Bila masa dia bangun dua kali. Bila tak? Khutbah pertama habis. Allahumma salli ala Allahumma salli wa sallim wa ba ada tabih ni bila dok baca wa barik habis semua dia jaga. Oh, habis dah, tamah dah. Jaga pula yang kedua. Allahumma fil muslimin wal muslimat. Yang tu dia tak angkat pun, letak kat lutut-lutut kat bawah. Allahumma muslimin muslimat, dia buat tak reti lah. Kan? Nampak kan? Yang ni pun ada perbahasan ulama tentang doa ketika khutbah. Ada ulama mengatakan bahawasanya walaupun ia jumlah doa ia tetapi ia tidak dia jumlah doa ia tetapi dia masuk dalam rukun khutbah, maka sunat tak kita mengatakan amin. Ada ulama yang mengatakan tidak sunat dan ada ulama mengatakan ia sunat kerana bersandarkan ia sebagai satu jumlah doa ia, perkataan-perkataan doa. Kan? Ya. Baik tuan-tuan. Kita Jumaat ni seronok kan. Pak saya tu masya-Allah orang tu tua jadi imam. Baca Quran tak betul. Kan. Dia baca tu kadang-kadang dia dapat daripada pejabat agama ni, kadang harakat dia tinggal. Dia baca tu wah. Bila Quran dengan hadis tak betul. Habis eh? Tak sah khutbah. Tak. Eh? Kita pun Allah Quran tak betul kena zuhur lah. Saja pak ni pak imam pendaje kat orang. Dah sembahyang Jumaat tak payahlah zuhur tapi dah sebabkan Quran dah tak betul kena buat zuhur lah, ya anda lah balik. Dan zaman itu payah. Zaman kita nak beramal dengan jalan syurga Allah payah. Contoh satu ya tuan-tuan. Kita nak amal sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa dia tuan-tuan? Masya-Allah. Saya ingat dulu saya mula-mula datang Kedah ni masa saya umur saya masya-Allah 15 tahun. Ya. Masa tu saya pergi cari pondok kan. Masya-Allah. Dulu Kedah ni pondok banyak sangat. Alok janggih ada, pokok sena ada macam-macam. Baik insya-Allah. Eh? Zaman tu payah. Pasal apa payah? Zaman tu orang dah tak mau amal dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dulu kalau duduk di pondok semua orang pakai serban. Sekarang nak tengok orang pakai serban susah kan? Susah. Kan? Masya-Allah. Tentan pun tak mau dah pakai serban. Nampak? Ada masa pergi umrah dia pakai. Sampai tiga satu sini balik siap dengan ni hari apa dia? Ega sekali. Ha, balik haji siap dengan ega tengok macam Raja Fahad, arwah Raja Fahad. Masya-Allah tuan-tuan, hebat kan? Tapi setakat tu sajalah.
ya, amalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malam ni saya ajak tuan-tuan amal satu sunnah cukup. Apa dia tuan-tuan? Ya, sunnah kita keluar daripada masjid dan masuk masjid. Masuk tak apalah, dah masuk dah, nak keluar lagi. Kita keluar daripada masjid tuan-tuan, kita kena keluar kaki ke apa tuan-tuan? Ha? Dua-dua kaki, yang tu tu hantu apa tu? Jangan keluar dua-dua kaki tuan-tuan. Kan? Yang tu hantu kubur tuan-tuan, apa pocong-pocong apa? Hantu bungkui. Kan? Jangan-jangan tuan-tuan, sebelah hai kaki, kaki kiri. Dan jangan lupa baca doa. Masjid ni bagusnya apa tuan-tuan? Tuan-tuan nak keluar dah ada doa dah tu. Kan? Tuan-tuan sebelum keluar, tuan-tuan pandang kat atas tu. Allahumma filli zunubi waftah li abwaba abwaba fadlika. Ada kata abwaba rahmatika. Kenalah baca tuan-tuan. Tuan-tuan biasa dengan fadlika, fadlika. Tuan-tuan biasa dengan rahmatika, rahmatika. Eh? Saya tak apa ustaz, tu ada doa tu. Eh? Maknanya jangan keluar-keluar terus. Baca dulu doa tu. Ni sunnah Rasulullah SAW. Tuan-tuan, tak susah. Nabi kata zaman orang yang pada ketika itu sunnah aku ditinggalkan, dan kita beramal satu sunnah menyamai dengan 100 kali mati syahid. Tuan-tuan keluar kaki kiri ni baca doa ni, tuan-tuan dapat 100 kali mati syahid, pahala 100 kali mati syahid. Ha? Hebat tuan-tuan. Sebab kita dah tak buat tak reti dah tuan-tuan benda ni. Kemudian keluar tuan-tuan, tuan-tuan cari kasut tuan-tuan, selipar tuan-tuan, maka sarung selipar dengan kaki kanan. Sarung selipar dengan kaki kanan, bukan kaki kiri. Eh, tuan-tuan dapat pahala lagi 100 kali mati syahid. 200 tuan-tuan dapat. Eh, 200 kali mati syahid dengan tuan-tuan sarung selipar tuan-tuan dengan kaki kanan. Syarat selipar sendiri, jangan selipar orang. Eh, tuan-tuan ingat yang tu. Dan pada ketika itu pekerjaan agama pergi datang. Pekerjaan agama pergi datang, tidak istiqamah. Zaman itu kata ulama, zaman yang payah nak istiqamah. Kenapa payah nak istiqamah? Disebabkan fitnah terlalu besar. Ancaman terlalu besar. Ha? Ni sebab tak boleh istiqamah. Ya, pekerjaan agama pergi datang. Ha, kejap boleh buat, sekejap ada kekuatan, sekejap tak ada kekuatan. Eh, masya Allah. Eh, sikit lagi saya nak berhenti. Sebab saya dah tengok tuan-tuan macam nak mati lah. Allah, saya pergi mati payah. Tapi tengok tanah perkuburan 150 meter lah tu depan tu. Tak jauh lah, tak jauh mana. Boleh lah, takkan nak usung boleh lah. Mati lah, tak apa. Mati dalam mengaji lepas saya kubur kan. Mati dalam mengaji lepas saya kubur. Ha? Tuan-tuan jangan mati kat pasar malam. Ha? Ha? Mati dalam mengaji, dalam duk kekal mengaji, mati tuan-tuan lepas seksa kubur. Ha? Ha, insyaAllah tuan-tuan nak mati tak apalah, alhamdulillah ha, mati sejarah. Dan sabar itu sedikit, masyaAllah, pada zaman itu kata ulama sabar itu sikit. Kita sabar dalam agama ni kurang. Tak bolehlah kita sabar dalam dunia, tuan-tuan. Kita boleh kerja 25 tahun sampai pencin. Macam muih, tuan-tuan, kerja ni. 25 tahun. Kan? Keluar pukul 8, balik pukul 5 petang. 25 tahun, tuan-tuan, kita boleh istiqamah. Kan? Kalau kami di Selangor, tuan-tuan, Masya Allah, nak pergi kerja di Kuala Lumpur, jam. Allahu Rabbi, tuan-tuan, jam di Kuala Lumpur ni, tuan-tuan. Sakit kepala lah tuan-tuan. Kekal sakit kepala lah. Tapi boleh istiqamah belah-belah tahun. Dia tahu dah. Mana kalau dia pergi time ni mesti jam. Tapi ni sebab dunia tuan-tuan. Tapi sebab agama dia tak boleh nak sabar. Duduklah masjid dekat sejam. Tak boleh sabar. Tak boleh tuan-tuan. Ha. Ni tuan-tuan tadi mula-mula saya mula assalamualaikum. Tuan-tuan cakap. Nampak? Ni nampak tak? Ha ni, rupa nak mati dah belakang ni. Nampak? Tadi mata elok putih lah, dah merah ha. Celak pula. Tak. Tak pergi usah nampak ke dia buat tak tu. Tak. Nampak? Pasal apa? Yang ni agama. Bubuh hak organ tengok.
Habis satu tape, zaman saya dulu zaman tape tuan-tuan. Tape-tape hak panjang. Bukan zaman CD dah. Ni zaman tape tuan-tuan. Zaman tape tu masuk dulu. Satu jam. Kopilah secawan tu ya. Tak habis-habis tuan-tuan. Tak pernah sabar. Minum sejam tak habis, lalat masuk. Tuan-tuan, adakah tuan-tuan orang duduk di kedai kopi tu? Hak organ ni. Habis-habis hak organ. Ni tolong buka satu hak baru lagi. The Giant ni cakap dengan The Animal. Saya wrestling dulu, saya ingatlah. Sama The Warrior dia kata. Oh, ya, Masya Allah. Tuan-tuan, kita dosa tengok wrestling pun tak larat masuk neraka dah. Kan? Ni kadang-kadang set masjid ni. Seremban tak buka lagi dekat tempat wrestling tu. Ha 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 kata. Ha ha boh kata boh boh boh. Kata ni pakat lah ni kata. Seremban tak buka lagi. Ha? Tengok wrestling ni haram ke haris tuan-tuan? Haram. Ada wrestling pakai jubah dah. Semua pakai spender tuan. Ustaz kawan tu, ustaz dia kata dia pakai seluar panjang. Kan? Kalau panjang ustaz kata. Tak apa kata. Macam-macam. Seorang pakai seluar panjang, kawan seorang ni pakai spender. Kan? Sama ah, tuan tengok seluar panjang tu saja ke, tengok hak dua-dua sekali. Janganlah kita nak mereka sendiri hukum Allah. Hukum dah tak hukum tuan-tuan. Hukum ni kalau kita buat, haram ni kalau kita buat, kita tak mampu baru fasik. Tapi kalau kita tolak hukum tu, dia boleh jadi murtad. Kita hina pula hukum tu, dia boleh jadi murtad. Kita tak mampu nak amal, tak apa. Fasik ya. Fasik ni tuan-tuan, tempat dia ha? Neraka. Tak apa. Ha, murtad pun neraka juga. Kan? Ha, fasik pun neraka juga. Dalam surah Sajadah Allah sebut. Wa ammal ladzina fasaqu fa ma'wahumun nar. Kullama aradu an yakhruju minha u'idhu fiha wa qila lahum dhuqu 'adhaban nar. ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. Orang fasik ni Allah campak dalam neraka Allah. Kemudian ahli neraka ni nak usah nak rabat ni. Malaikat tolak. Tolak. Apa kata malaikat? Dzuqu adzaban nar allazi kuntum bihi tukadzibun. Rasalah azab neraka Allah yang dulu kamu dustakan. Dulu kamu tak percaya yang neraka Allah panas. Kan? Neraka Allah tu panas, neraka Allah Taala tu betul. Tak. Ya, tuan-tuan, masya-Allah, tabarakallah. Pada ketika itu sabar kita dengan agama kita kena kuat. Insya-Allah tuan-tuan, bukan senang untuk kita dapat beragama. Tuan-tuan saya kasih sekalian, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan. Mudah-mudahan pertemuan ini mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah. Mudah-mudahan kita semua di dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kita semua dalam keberkatan Allah Subhanahu wa taala. Kita semua dalam keredaan Allah Subhanahu wa taala. Lebih dahulu saya minta maaf dengan jamaah yang di sini. Sekali lagi saya ulang, saya ni bukan orang pandai. Ya, saya bukan orang bijak, saya bukan orang alim. Sekadar mana yang saya tahu, maka saya akan sampaikan. Itulah sekadar kita masya-Allah menunaikan tanggungjawab kita sebagai seorang hamba Allah. Kuntum khaira ummatin akhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, sebelum saya tutup, Masya Allah, saya nak kongsi sedikit dengan tuan-tuan supaya apa yang kita dapat bukan dalam kemurkaan Allah,
Tiap-tiap nikmat yang kita dapat, kadang-kadang kita tidak sedar, kita tidak boleh buat baik dengan Allah Ta'ala. Ya, bila nikmat yang kita dapat, kita tak boleh nak buat baik, nama dia istidraj. Ada umur, umur ni tak boleh nak buat baik. Nak semayang sunat tak boleh tuan-tuan. Minta maaf lah tuan-tuan. Kadang-kadang kita nak buat semayang sunat lepas isyak, ba'diyah isyak ni, kita tak mampu tuan-tuan. Kalau tak mampu nak buat semayang sunat ba'diyah isyak, syurga mana yang kita nak masuk? Kita nak masuk syurga, semua orang nak masuk syurga. Semua orang nak senang dalam kubur. Tapi semayang sunat pun kita tak nak buat. Kalau kita larat buat semayang isyak saja tuan-tuan, Allah ni sebab wajib. Tak wajib kita pakai tak semayang tuan-tuan. Maka kita tingkatkan umur kita ni tuan-tuan. Masya Allah, bukan umur yang panjang. Tak lama dah kita akan jumpa Allah. Tak lama dah kita akan bersama-sama dengan orang yang berada di tanah perkuburan. Tak lama dah tuan-tuan, kita akan sama-sama mereka dah. Saya sendiri pun umur dekat masuk 50 tuan-tuan, 47. 47 tuan-tuan. Orang jumpa saya, ustaz, ustaz muda lagi. Muda tai hang kadang. Baca kitab tengok. Kata ulama apabila umur tu masuk 40, dia kata tua dah. Tapi kita 45 muda lagi dia kata. 40 ni dia kira tua. 63 ke atas dia kira bangka. Faham ke dah ni? Nabi umur 63 tahun, Nabi wafat dah. Kita Allah bagi sampai 70. Allah bagi lagi subsidi 7 tahun. Takkanlah tak boleh semayang sunat. Semayang sunat ni tuan-tuan, tak boleh berdiri duduk. Tuan-tuan malas nak semayang sunat isyak. Takkanlah lepas semayang, semayang isyak pakat cabut semua. Allahu Akbar. Tak semayang Jumaat. Allah. Habis-habis imam, assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Separuh hilang. Separuh hilang. Tinggallah sik-sik tua depan ni. Doa istighfar pun Allah. Astaghfirullahalazim. Tu yang tinggal pun. Yang lain semua lari dah habis. Allah tunggu sekejap semayang sunat 2 rakaat. Ba'diyah Jumaat apa salah? Dalam hadis disebut 4 rakaat. Ba'diyah qabliyah zuhur 4, ba'diyah zuhur 4. Tak boleh nak buat 4, tuan-tuan buat 2 apa salah? Kita ni set-set semua, set-set nak mati ni. Buatlah 4. Set-set nak mati dah kita ni tuan-tuan. Ustaz jangan sebut nak mati, ustaz sial ustaz. Ni tak boleh ustaz, jangan sebut ni ustaz. Ni benda-benda ni tak boleh sebut ustaz, tak boleh. Ni tak boleh ni ustaz. Simpang 44 malaikat. Kita cari simpang tu tak jumpa-jumpa. Tuan-tuan pernah jumpa tak simpang 44 malaikat? Tak pernah jumpa simpang 44 ni. Kita jumpa tak kat simpang 4 lah. 40 lagi kita tak jumpa pun. Ni orang Melayu. Ni kena ingat. Tuan-tuan, kita berlindung daripada istidraj. Mudah-mudahan umur kita yang saki baki kita boleh buat baik. Cukuplah tuan-tuan. Allah dah biarkan umur kita muda-muda dulu lara, tak boleh nak buat ibadat. Masya-Allah. Saya ulang 3 kali tuan-tuan ta'awuz sini. Allahumma inni a'udzu bika minal makri wal istidraj. اللهم إني أعوذ بك من المكر والاستدراج اللهم إني أعوذ بك من المكر والاستدراج سأجأ تنتهي مجال تلك كلي إن شاء الله اللهم إني أعوذ بك من المكر والاستدراج اللهم إني أعوذ بك من المكر والاستدراج اللهم إني أعوذ بك من المكر والاستدراج minta tuan-tuan supaya kita tidak dalam kemurkaan Allah dalam kita menggunakan nikmat Allah. Ada umur, ada harta, tiap-tiap lepas maghrib, tiap-tiap lepas subuh tuan-tuan, tuan-tuan baca 3 kali insya-Allah.
Tuan-tuan baca tiga kali, Allah hindarkan kita daripada kemurkaan. Allah tak murka kita. Pada ketika itu, kita dapat keberkatan. Ada umur berkat, ada rezeki berkat, ada isteri dan anak-anak berkat, ada kawan-kawan yang berkat. Itu yang kita hendak sebenarnya. Kehidupan yang paling baik apabila kehidupan itu ada keberkatan. Masya Allah tuan-tuan. Setakat ini saja pertemuan saya dengan tuan-tuan. Mohon ampun, mohon maaf banyak-banyak. Mudah-mudahan Allah Ta'ala ampun kita. Wa akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala syafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya wasi'al maghfirah ighfir lana ya Allah ya arhamar rahimin. Ya Allah, jadikan sakibaki umur kami yang ada ini ya Allah berada dalam ketaatan dan kebaikan serta di dalam hidayah-Mu ya arhamar rahimin. Jangan Engkau cabut hidayah-Mu atas kami ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, jangan Engkau sia-siakan umur kami yang tinggal sedikit ini ya Hayyu ya Qayyum dalam perkara kejahatan dan perkara yang sia-sia ya Allah. Ya Allah, berkatkan umur kami ya Allah. Berkatkanlah isteri dan anak-anak kami ya Allah. Berkatkan sekalian pekerjaan kami dan harta kami ya arhamar rahimin. Sehingga dengan setiap barang yang telah Engkau berikan kepada kami, kami dapat buat baik, dapat buat taat, dapat buat kebajikan kepada Engkau ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, matikan kami dalam husnul khatimah. Jangan Kau matikan kami dalam su'ul khatimah ya Allah. Ya Allah, selamatkan kami daripada segala bala. Selamatkan kami daripada segala fitnah dunia ya Allah dan azab di akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabil ummi wa ala alihi wa sahbi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.